السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ya Allah ajarkanlah kami ilmu yang bermanfaat Jadikanlah bermanfaat segala ilmu yang engkau ajarkan kepada kami Serta tambahkan lagi ilmu kepada kami Amin, amin ya Rabbal Alamin Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala Atas segala ni'mat yang Allah berikan kepada kita Dan saya selalu lah sebut di mana-mana Pesan syukur ini bukannya formality Tapi dia peringatan yang perlu dan apabila disebut kita bersyukur kita ambil rasa dan peluang untuk kita mengerti adakah aku ni sudah cukup hari ini benar-benar bersyukur kerana Allah Subhanahu wa taala dah sebut wa qalilum min ibadiy syakur sikit sangat dalam kalangan hamba aku ni yang asyakur as yang benar-benar bersyukur alhamdulillah tuan-tuan rahmat Allah kita bertemu lagi selepas sekian lama juga kita tak bertemu tuan-tuan Allah rezekikan lagi pertemuan kita dalam majlis ilmu ni pula Mari kita sambung pengajian kita menggunakan buku Asam Garam Rumah Tangga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hari ini kita masuk Asam Garam 15 muka surat 45. Ha, muka surat 45. Uh, tambahan dengan apa yang berlaku akhir-akhir ini isu walaupun kita tak ambil tak nak orang kata tak nak ambil kisah pun tapi terdengar juga duk sembang-sembang kan. Isu rumah tangga itu tak apa yang dalam masa berlaku pula isu orang ada sebut pasal Rasulullah tidak adil kan nonton semua eh, ni tuan, tuan maklum dah diulas oleh uh, asas tizah kita dan ini bagi saya untuk menguatkan bahawa betapa perlunya pengajian seperti kita ini ada cabar itu untuk kita uh, memahami menjawab kemusykilan atau salah faham uh, yang ada terhadap bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah kita sudah mula kita belajar dan hari ini hadis ataupun babak yang kita akan bacakan juga akan timbulkan kemusykilan dan kita akan jawab tuan insyaallah. Asam garam 15 muka surat 45. Tajuk yang diberikan perempuan lain suka kat Nabi Sayyidina Aisyah tidak senang hati. Tajuk biasalah, provo atau agak provokatif untuk memancing untuk kita membaca. Tajuk asal hadis ini, ini hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari letak tajuk lain. Kita ambil, kita buat sorotan yang lain. Perempuan lain suka Nabi, Aisyah tidak senang hati. Apa hadisnya tuan-tuan? Aina Aisyah radhiyallahu anha qalat hadis ni riwayat Saidina Aisyah banyak kita dengar uh, hadis apatah lagi bab rumah tangga Saidina Aisyah yang uh, sampaikan dan nah, kita berterima kasih kepada ummul mukminin uh, kerana menyampaikan agama dengan jujur sekali uh, dan banyak kalau hadis rumah tangga ni uh, kalau watak yang kita nampak watak kurang baiknya dia lah nah tapi dia cerita uh, tuan rahmatullah baik dia kata Kuntu agharu ala allati wahabna anfusahunna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dulu saya geram saya cemburu betul. Marah betul, tak suka betul dengan mana-mana perempuan yang serah diri dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita akan hurai lanjut lebih pada ni wa aqul atahabu almar'atu nafsaha sampai ke aku pun terkeluar kata-kata aku sebut ish boleh ke perempuan serah diri dia pada orang nak atahabu almar'atu nafsaha patut ke tak malu ke seorang wanita serah diri dia kepada seorang lelaki tawar diri untuk kahwin ha. baik falamma Allah ta'ala Lalu kemudian turun Allah turunkan ayat turjimata sya'u minhun wa tu'wi ilayka ma tasha' wa man ibtaghayta mimman azalta falajunah 'alayk skrapkan saja kita akan baca ayat penuh nanti Allah swt taala sebut turjimata sya'u minhun rujuk pada Nabi sallallahu alaihi wasallam engkau boleh Uh, untuk nak terus uh, dengan mana-mana perempuan yang disebut uh, yang kau suka wa tu wiwi Tasha ataupun tangguh uh, maksud kata bercerai uh, pada mana-mana perempuan yang disebut nanti di ayat sebelum tu ada dan kau mahu uh, wa manib tagait mimman azalt dan juga mana-mana perempuan yang kamu dah cerai nak rujuk balik pun boleh uh, fala junah alaik tidak ada dosa tidak ada masalah ke atas dirimu ini ayat Allah Subhanahu taala tuju terus khusus kepada baginda sallallahu alaihi wasallam kita mungkin tak faham apa konteks dia kita, Naikkan selepas kita baca ayat dia penuh kita akan tengok nanti turun ayat itu qultu saidina aisyah aku pun kata ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak uh, ni kalau kita salah faham uh, dan uh, satu golongan kita sebut syiah dia sukalah hadis-hadis -hadi begini dia jadi buah untuk dia untuk nak buktikan tengok ni Aisyah tengok ada kata kat Tuhan macam tu maksud apa dia qul tu ma ura rabbaka illa yusari'u fi hawak saya terjemah aku tidak dapati Tuhan melainkan begitu cepat memenuhi keinginanmu hadis al-bukhari eh Tuhan ni memang backup awak lah begitulah Awak nak dapat je bahasa tak sedapnya begitu. Adakah itu sebenar ataupun uh, perasaan yang Saidina Aisyah sebut ketika itu? Ini kita kena faham tuan-tuan. Baik, hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari saya ambil ni daripada Sahih Al-Bukhari dalam kitab Tafsir Al-Quran dalam bab surah Al-Ahzab ayat 51. Tuan-tuan rahmatillah Allah Subhanahu taala. Di bawah tajuk ini, kalau tuan-tuan buka muka surat sebelah, ada lima hadis. Oh, ada lima hadis yang akan menguatkan perbincangan kita... ...memberi gambaran yang menyuruh tentang isu kita. Sebelum pada itu, mari kita kupas dulu uh, hadis ini. Setanah Aisyah kata tadi... Uh, ...saya dulu, ini cerita kepada anak murid dia. Lah, kan? Pada ketika kemudian, selepas Rasulullah SAW uh, pergi... ...dan tuan-tuan, uh, kita sebutkan setanah Aisyah hidup dia panjang. Uh, hidup dia panjang. Uh, bayangkan um, Nabi meninggal, umur dia 18... Uh, dan dia meninggal puluh tahun kemudian pada usia dia lebih kurang usia Nabi meninggal 63 64 tahun. tentu kita tolak 64 tolak 18 berapa puluh tahun. Tempoh dia uh, janda, tempoh dia tidak ada suami dan haram bagi perumum ini berkahwin selepas kematian baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan tempoh itu dia orang tak duduk saja. Saidina Aisyah menjadi uh, orang kata pendidik ummah, menjadi mufti pada zaman Saidina Umar, Usman. Uh banyak rujuk orang merujuk pada beliau ditumpukan kepada mendi umat kepada menyampaikan ilmu menyampaikan hadis baginda sallallahu alaihi wasallam jadi dia cerita kepada anak murid dia aku dulu masa zaman nabi dulu nabi dulu ada aku sampai aku cemburu marah betul pada orang mana-mana perempuan yang serah diri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik ini untuk kita penting untuk kita ketahui selain daripada kelompok umul mukminin di sana ada beberapa kelompok perempuan lagi yang perlu kita tahu dan kita bezakan dengan kita tahu itu kita akan nampak nabi ini insya-Allah tuan-tuan orang yang tidak sebagaimana mungkin memang pun dia buat oleh musuh Islam untuk tunjukkan nabi ini gila perempuan disebut nak ke ni tak apabila kita tahu keseluruhan dia baik pertama kelompok isteri umul mukminin. Nah, sepakat orang ulama ada sebelah orang. Ada kata 12, 13, 14 orang tu itu orang yang ke-12, 13 itu itu khilaf ni. Sebelah orang, tuan, tuan Kemudian ada kelompok yang kedua ni. orang perempuan yang serah diri pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Qayyim kata ada 4 ataupun 5 orang ni dalam Zadul Ma'ad saya dia baca sikit makan sebelum pada ni dan dia bawa nukilan dia kata ahli sejarah lain menyebut ada 30 orang 30 orang sampai pernah datang tawadi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kelompok yang kedua lalu kita sebutkan terus terus tuan-tuan bahawa tidak ada seorang pun dalam kalangan kalau kita terima ke ataupun 30 orang ke perempuan datang serah diri kepada Nabi itu tak ada seorang pun yang Nabi jadikan isteri walhal insya-Allah ni peluang tuan-tuan. Perempuan tawar diri dan hukum nabi berbeza. Uh, Imam Bukhari menggunakan hadis ni juga nanti uh, untuk nak bawa hukum sunat ataupun diharuskan perempuan tawar diri dia uh, untuk dikahwini uh, oleh suami oleh lelaki. Tapi beza dengan situasi Nabi sallallahu alaihi wasallam mana-mana perempuan yang tawar diri pada Nabi andai Nabi kata okeylah bolehlah uh, terus jadi isteri uh, tanpa mahar tanpa hijab, tanpa ni itu hukum khas bagi Nabi. Dan ini sebut dalam Al-Quran. Kita akan baca nanti. Tapi Masya Allah tak ada seorang pun. Tak ada seorang pun yang jadi si Nabi yang Nabi terima. Kalau kata lima orang ke, lima orang pun kan. terima Tak ada seorang tuan-tuan. Kalau kata tiga puluh, tiga puluh. Tak ada seorang Masya Allah. Baik. Itu kelompok yang kedua. Ada kelompok yang ketiga. Ini akan kalau kita baca sirah. boleh dihuraikan tentang uh, Nabi SAW, Nabi anak nabi kan isteri nabi dia akan bincang sekali dan syarat sebut sarari iaitu hamba perempuan yang digauli yang ni ada isu pada hari ni kita akan sampai tempat nanti ada hadis kita akan bincang balik semua benda ni iaitu zaman itu zaman hamba perhambaan ada kan? sistem hamba tu ada dan benda yang uh, diakui oleh syarak iaitu tuan boleh menggauli hamba perempuan dia dan dia ada syarat-syarat dia lah dan Nabi, kalau ikut Imam uh, Ibn Kathir dalam Zadul Ma'ad, ada empat orang. Uh, ada empat orang hamba yang Nabi gauli. Salah seorang yang paling masyur ialah Maria. Maria Al-Qibti. Kan? Yang melahirkan anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, anak bongsu Nabi Ibrahim. Dia ialah uh, sarir, uh, sarari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hamba yang disetubuhi oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu sebahagian uh, ulama menyebut dia ummul mukminin kan termasuk sebagai ummul mukminin itu yang kita khilaf Allah alam saya mengambil pada dia sarari nabi sallallahu alaihi wasallam itu kelompok yang ketiga isteri apa perempuan yang sudah terhadiri kemudian hamba yang perempuan yang dimiliki oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tiga kemudian ada beberapa kelompok lagi kita sebut secara ringkas iaitu perempuan yang nabi dah kahwin tapi nabi ceraikan ada juga Uh, tiga atau empat orang disebut oleh uh, Imam uh, Ibn Kathir juga uh, dan ada kes-kes dia tuan -tuan. Baik. dan saya apabila buat dia saya terfikir kalau nak Imam, Imam Ibn Kathir berhenti setakat tu lah saya terfikir kalau nak kembangkan lagi beletak lagi satu kelompok iaitu kelompok yang bukan perempuan tu tawadi tapi orang lain tawadi kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan banyak tuan-tuan saya tengok dalam kepala ni ada dua riwayat Apabila Nabi SAW zaman dahulu berjumpa dengan ketua-ketua kabilah datang delegasi antara saya ingat sekarang ni Uyain bin Hassan dia dari Bani Fazarah dari Badar datang waktu Pulau Islam satu kampung satu kabilah Pulau Islam dan dia antara orang target ni apa muallaf qulubuhum orang yang Nabi nak nak tawan hati dia Nabi bagi dia 100 ekor unta dia antara yang dah kenal dengan Nabi dia kata So, nak tak aku Orang kata Kenan kan Kawin kan usah Usaha kawin kau dengan opah ni Cantik bani sekian Dan bukan seorang Saya ingat lagi ada dua tiga orang Macam tu juga Dan itu kebiasaan ha. Satu kabilah datang uh, Ketua dia oh, Nabi, Nak hubung Orang kata Political marriage Perkahwinan politik Tawa Diri Seorang kawin dengan ni Perempuan Anak Kampung perempuan ni cantik nak ramai Hatta di Nabi duduk di Madinah pun begitu. Ada saya baca riwayat begitu. Orang Madinah kalau boleh nak. Kalau Nabi kahwin dengan mereka. Salah seorang daripada, daripada ahli ansar ini. Tapi tuan-tuan, tak ada seorang pun yang Nabi nikah. InsyaAllah tuan-tuan. Ini dengan kita tahu ini kita kata Nabi bukan suka-suka kahwin. Tuan -tuan. Bukan. Orang ada fokus. Nabi kahwin. Lebih daripada empat kahwin sebelah Nabi. Lalu dia buat cerita Nabi ni tadi. Nabi ni apa kemaruk perempuan Hari ini kata Nabi tak adil pula. Tuan terahmati Allah. Baik. Itu kita tahu. Sampai aku kata, aduh patut ke perempuan tu menyerahkan diri dia, ke, serahkan diri dia sendiri. Tak malu ke? Baik. Dari sini tuan Tuan Allah, saya nak siapa yang ada buku, kita pergi ke muka surat 252. Haa. Uh, panjang umur kita akan sampai juga ke situ nanti. Semua kita awalkan untuk untuk perbincangan kita ini. Muka surat 252 uh, Jumpa tuan-tuan uh, Tajuk dia Nabi dibenarkan bernikah semula Tetapi enggan Nabi dibenarkan bernikah semula Tetapi enggan Dan saya nak kata kaitan dengan yang kita bincang awal ini Dalam, ali, ada, dalam ayat ini Dalam Al-Quran ini Menjelaskan kelompok itu Kelompok yang serah diri uh, Yang mana Allah SWT Bagi uh, green light Hal halal untuk Nabi nikahi terus. Apa yang ada tuan-tuan? Dah nampak tuan-tuan dah? Ya ayuhan Nabi. Khusus pada Nabi. Wahai Nabi. Inna ahlalna laka azwajaka lati ataita ujurahun. Ini pertama. Sungguhnya kami halalkan kepada engkau isteri mana-mana isteri sedia ada yang kamu yang kau dah kahwin yang kau dah beri mahar itu isteri ini kelompok yang pertama azwaj isteri yang kau beri uh, Ujur rahun. yang kau beri mahar mas kahwin dia nikah secara inilah secara biasa pertama yang kedua wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik dan mana-mana perempuan hamba perempuan yang kamu dapat ini kelompok yang kedua kita sebut tadi Allah bagi green light boleh mana-mana hamba yang kamu miliki uh, ni boleh kamu sebe Tapi berapa tadi tuan-tuan? Empat atau lima orang saja Yang uh, Nabi ni InsyaAllah Kemudian ini kelompok yang kedua Kelompok yang ketiga Dan ini perincian dia menarik Allah kata wa <tuh> banat ammik wa banati ammatik wa banati khalik wa banati khalatik ni bahasa Arab lah wa banat anak-anak perempuan ammik pak saudara Arak dia beza. Pak saudara sebelah ayah, pak saudara sebelah mak dia beza. Ha. Pak saudara sebelah ayah dia am. Ha. Wa banati ammik. Anak-anak perempuan sebelah atau pak saudara kamu sebelah ayah. Bahasa kita sepupu tu kan. sepupu. Sepupu anak kepada pak saudara kita. Wa banati ammatik. Anak-anak perempuan mak saudara kamu sebelah ayah. Sepupu kita lah. Tak. Wa banati khalik dan anak perempuan pak saudara kamu ni sebelah mak nah khal ni pak saudara juga tapi sebelah mak ada beza dan dari segi hukum ada beza nanti dalam turutan wali siapa jadi wali ada ada beza dia itu penting eh, itu sepupu lah semua kan wa banati khalatik dan sepupu atau anak perempuan mak saudara sebelah mak kamu lalu Allah ikatkan sifat yang berikutnya allati hajarna ma'ak yang mana mereka berhijrah bersama kamu. Ini kelompok yang ketiga. Allah khususkan iaitu mana-mana sepupu kamu asalkan dia berhijrah bersama kamu. Ada cerita dia tuan-tuan. Kita akan baca nanti. Baik, itu kelompok yang ketiga. Kelompok yang ketiga Allah kata wa mura'atan mu'minatan dan mana-mana perempuan mukminah beriman in wahabat nafsaha lin nabi kalau dia sukarela serah diri tawa diri kepada nabi sallallahu alaihi wasallam in arada nabi an yastankihaha kalau nabi nak kahwin dah tawadiri. diri nabi kan boleh khalisatan lak min dunil mu'minin hukum ni khas yang kita akhir ni hukum ni khas untuk kamu saja tidak termasuk orang beriman yang lain hukum apa tadi hukum mana perempuan serah diri tawadiri. diri dan Nabi kata nak kahwin terus jadi isteri ini hukum khas tak boleh kita kemudian ustaz ke mana siapa ada perempuan datang segera dia okey boleh tu jaga tak boleh ha. tapi wahabat serah diri dan arti kata tawar diri nak tak kahwin dengan saya tapi kalau ustaz kata setuju ataupun orang kata okey lalu melalui proses perkahwinan yang normal itu itu boleh lah tuan-tuan baik khalisatan lakamindulumin qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim ila akhir itu ayat ke-50 tuan-tuan. Kemudian baru turun ayat ke-51 turji man tasya'u minhun wa tuwi ilaika man tasya' sampai ke akhir. Tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuan-tuan untuk nak lagi nampak. Tuan-tuan pergi ke muka surat 253. Ada hadis di situ. Daripada Atha bahawa Saidina Aisyah berkata, tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat hingga dihalalkan bagi baginda wanita-wanita iaitu menikahi semula wanita-wanita hadis riwayat Tirmizi dan uh, di belakang-belakang tu juga hadis yang sama. Saya sebut ni begini tuan-tuan. Apa kepentingan apa nak bagi faham mahalnya ayat ni kat mana tuan-tuan? Sebelum turun ayat ini uh, dia turun ayat 52 tu. Ni Quran dia lain di susun tertib dia. Dia tak semestinya ayat tu turun dulu di depan. Tidak begitu kan. Sebagai surah macam Iqra turun dulu tapi susunan duduk belakang. Baik. Surah Al Ahzab ini dari segi ayat dia yang antara ayat yang antara ayat 50 51 yang kita baca ni yang turun dulu ayat 52. ayat 52 tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan tengok muka surat 250. Wow, tuan-tuan dia banyak main lompat-lompat uh, ni. Agaknya boleh tersusun. 250. Apa maksud dia? Apa ayat yang berbunyi? A'udzubillah syaitanir rajim. La yahillu lakan min ba'du wa atabaddala bihin min azwaj. Walau a'jabaka husnuhun illa ma malakat yaminuk. Tidak halal bagimu berkahwin dengan mana-mana perempuan lagi lepas ni. Haa dan tak boleh nak ceraikan mereka nak ganti dengan orang lain walaupun orang perempuan tu kamu berkenal sangat pun kecuali hamba-hamba sahaja boleh kalau nak tambah tu boleh ayat ini turun dulu satu ketika turun ayat ini iaitu Nabi diharamkan kahwin Nabi tak boleh kahwin ada ketika Nabi tak boleh kahwin tuan-tuan Nabi diharamkan kahwin, bahkan Nabi diharamkan cerai isteri baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sebelum berlaku turun ayat ini, berlaku peristiwa kita ke iaitu peristiwa krisis rumah tangga Nabi sampai Nabi merajuk dengan semua isteri Nabi sebulan. Sebulan merajuk. Dan pendek cerita dia, dipendekkan cerita, selesailah isu itu. dan Allah menghargai para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam turun ayat ini. Muhammad lepas pada ni kau tak boleh kahwin dah. Turun ayat ni. Tak boleh kahwin, tak boleh cerai mereka gini gini. Dok lama kemudian turun ayat yang kita baca tadi. Ya ayuhan nabi inna ahlalna wahai nabi sekarang ni mansuh hukum yang lama kami halalkan. Hmm, boleh lah nak kahwin lain pula. Tapi lepas pada tu ayat ni pun ulama cuba cari uh, riwayat yang ada ada tak nabi kahwin lepas pada tu? Tak nabi tak kahwin. Saya sebut keseluruhan ni apa tuan-tuan? Perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu saya sudah sebut dikawal selia secara ketat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita duk nampak oi Nabi ada hukum khas boleh kahwin lebih daripada empat nak banding ini. Dan itu dimainkan oleh orang nak bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita jawab, kita jelaskan. Ya, satu ketika begitu. Tapi Nabi bukan suka-suka. Tadi, peluang. Nabi nak kahwin kalau boleh. Ratus boleh, tuan-tuan dan Nabi SAW ada ketika tak boleh kahwin. Nah. Bahkan ada orang yang Nabi nak kahwin tapi tak boleh kahwin. Sebab itu Allah perincikan tadi kelompok yang ketiga wa ammika wa banati ammatika tu kan. Antara hikmah kenapa Allah perincikan ni? Sepupu ni. Nah. Sepupu, sepupu, sepupu ni. Nah. Dan secara tidak langsung beri syarat Uh, boleh kawin sepupu nah, Mai kita kemudian ni satu ketika dalam masyarakat kita bunyi-bunyi makruh kan sepupu kan ini ada perbincangan yang lainlah saya tak saya dah jelas kat sini ataupun tidak dan apa hikmah atau apa antara sebab Allah perincikan nah kalau Allah tak sebut pun mana-mana perempuan nak kahwin nah tapi Allah perincikan uh, sepupu ni baik kita baca riwayat dia uh, saya ambil dalam buku saya yang ketiga ini ini adalah Amri Ibn Sa'ad. Sebelum pada itu, baik. Baik, hadisnya. Um, terjemahan. Ummu Hani, daripada Ummu Hani binti Abu Talib berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah melamarku. Namun aku mohon kerana tidak dapat memenuhi hasrat tersebut. Dan begini izinkan. Selepas itu, Allah turunkan ayat, Wahai Nabi yang tadi. Sesungguhnya kami izin halalkan bagi isteri sampai kepada ni Dan juga sepupu-sepupumu tadi Yang ber, yang telah berhijrah bersama denganmu Jadi lepas itu aku tidak halal untuk dinikahi oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Aku tidak berhijrah bahkan aku bersama orang yang dibebaskan Masa Fatuh Mekah Saya nak rumuskan ada, ada ada, perbincangan, ada hari-hari sebelum pada ni Umuhani ialah kakak kepada Sayyidina Ali ada riwayat sebelum pada itu, sebelum Nabi kahwin dengan uh, Sayyidina Khadijah, Nabi berkenan dengan umur Hanik. Uh, dia sepupu tapi duduk sekali, membesar sekali dengan Nabi SAW. Kan? Sebab Nabi jadi adik anak angkat kepada Abu Talib. Jadi sampai usia Nabi uh, kau dah boleh berkahwin dan mampu, dia orang kata nak menyuntinglah umur Hanik ni. Sepupu dia, Abu Talib tak bagi. Uh, panjang lah cerita tak bagi dan Nabi pun kenapa tak bagi gini-gini uh, sebab Abu Talib dah janji dengan orang lain uh, jadi taklah melepas nak katanya dari riwayat ini Nabi ada hasrat kalau ikut Nabi berkenaan pada Ummu ni kemudian peluang itu datang lagi apabila tadi Fathu Mekah dan Islam apa semua tu Nabi lamar sekali lagi Ummu ni turun ayat tu Allah tak bagi boleh lah kau sepupu mimman uh, apa mimman apa tadi apa apa itu ni wa allati hajarna ma'ak boleh nak kawin sepupu apa yang berhijrah bersama kamu Allah saya, saya baca hari Allah jadi siap kat nabi pada ya, bahasa hari ni cinta tak kesampaian lah ha ini ujian tuan-tuan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lagi dan lagi tuan-tuan kita akan nampak uh, Nabi insya-Allah uh, bukannya sebagaimana diburukkan oleh orang Nabi ini sebab saya sebut tadi lah tuan-tuan pun maklum Tuan-tuan rahmatullah Allah baik kita kembali pada uh, pembincangan asal kita kepada hadis yang pertama yang kita baca tadi muka surat berapa? muka surat 45 jadi tuan-tuan boleh nampak keseruhan eh? saya bincang panjang tadi itu nak bagi rasa pendek hadis ni tapi nilai dia besar ha. ha. baik sehingga turunnya oleh al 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 Allah SWT turji man tasya'u minhunna wa tu'wi ilaika man tasya' ini Allah tu boleh Allah bagi kelepasan semula dari, Boleh uh, Lepas pada ni Nak kahwin ke Nak cerai ke Nak rujuk balik ke Sebagai hadis sebelum, ayat, ayat Allah SWT sebelum tadi Nak cerai pun tak boleh kan Ni Allah buka balik Tapi tidak berlaku lah Selepas pada tu Sebab tu Satana Aisyah kata Kemudian Allah ni nak ikut hasrat. Uh, itu. itu bahasa gurauan Bahasa ni Itu satu tuan-tuan Yang kedua Sebelum pada tu uh, Perasaan Satana Aisyah Cemburu uh, Itu biasa Bukan kadang orang duk cerita sampai memberi gambaran bahawa zaman Nabi ni perempuan-perempuan biasa lah suami kahwin lain tu tak ada apa lah kan sebab itu normal tak tuan-tuan keadaan ni masyarakat ni suami isteri kahwin ni sebenarnya sama je mana-mana masyarakat cuma uh, kata besar tak besar itu uh, secara fitrahnya begitu uh, perempuan tak tak suka untuk sharing untuk ber, untuk berkongsilah. Ya? begitu. Siti Aisyah dan lain-lain, dan tidak dinafikan di sana ada juga uh, perempuan yang yang nak nah sebagaimana isteri nabi yang lain, Ummu Habibah, uh, dia tawar kepada nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan adik saya. Nah, lalu berlaku hukum, tak boleh uh, gabung adik-beradik dalam satu masa. Ada begitu tuan-tuan. Kebetulan saya baru baca mengarut tapi it kadang menarik masyarakat ni. Ada ada isteri ni cari madu dia untuk suami. Ada. Lepas tu dia buat dia buat dia buat apa perancangan tu dia berkawan baik ni. Dia boleh tak bagi tahu yang ni suami dia, yang kawan dia yang ni memang nak cari suami ke okay, ni ni. Diperkenalkan dia ni, ni calon ni apa ni bakal. Jadi berkapalah pada dia suami tu tak betul lah. Uh, kawan dia dengan suami dia. Dah ni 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 ni. Sampai nak kau baru tahu tu isteri dah bersuami dah dah ni. Dan memang disengajakan supaya nak bermadu boleh berkawan sama-sama orang -sama, -sama atau satu suami. Tapi kesudahan cerita dia yang kawan tu yang yang diusahakan tak nak lah dia pula tak rela. Ada macam tu tuan-tuan. Masya-Allah. Uh, nak katanya begitu. Itu sebelah perempuan. Sebelah lelaki pun begitu juga tuan-tuan. Tak semua yang nak poligami. Nah, yang ni kita tengok Nabi sendiri. 25 tahun Nabi tak berpoligami. Nabi setia pada yang satu Khadijah. Dan sahabat Nabi yang lain pun saya kira ada begitu. Sayyidina Uthman tidak begitu. Sayyidina Uthman kahwin seorang-seorang. Tak. -seorang. Nah. nah, apa Abu aus Abu aus bin Rabi' ah, atau Rabi' ah bila bawa ah, terbalik nama dia iaitu menantu Nabi yang kahwin Zainab. Anak sulung Nabi juga kahwin seorang. Dia tak ada nak ni. Jadi nak kata tak leh nak kata zaman nabi ataupun orang ketika itu adalah normal apa poligami ni itu diterima tak. Ya itu berlaku ya tapi nak kata itu semestinya tidak tuan-tuan. Sama juga pada hari ini. Poin saya nak kata tuan-tuan poligami monogami ini jangan kita bincang dengan daerah mana yang lebih sunnah mana yang lebih afdal. Itu sekarang orang bincang tuan. Tak. Dia bukan dia kedua-duanya pilihan. Kedua-duanya Uh, ruangan terbuka yang Allah beri penyesaian kepada masyarakat ikut keperluan tempat itu tuan-tuan. Sebagai saya sebut sebelum pada ini ada di negara Afrika di sana satu yang aib kalau ustaz betah lagi orang lelaki kahwin seorang. Satu yang aib. Ha. Uh, dia kata penting diri sendiri. Sebab di sana perempuan tidak ada akses pada pendidikan. Nak kerja tak ada. Jadi cara untuk orang tanggung apa dia tu melalui perkahwinan. Jadi isteri orang macam ni. Jadi dia kata kalau ustaz je otomatik tiga. Kalau tak, tak tiga empat. Kan, tuan, tuan. Dan itu tanggungjawab. Keperluan dia jadi pesayang di sana. Di tempat lain mungkin tidak. Jadi saya nak sebut secara umum begitu tuan-tuan. Jangan kita bincang mana yang lebih sunnah, mana yang lebih afdal tak. Dia ikut. Dua-dua tu pilihan ikut pada kesuaian, ikut pada keadaan. Yang Sabit secara naus Nikah tu dan nikah sunnati Nikah tu sunnah Nikah yang tak nikah ni bahaya tuan -tuan. Baik Tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala Panjang kita bincang Seterusnya kita baca hadis yang kedua Untuk melengkapkan perbincangan kita Baik Hadis yang kedua Muka surat 46 <coughs> Hisham daripada ayahnya berkata Khawlah binti Hakim antara sekian wanita yang menawarkan diri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada hadis ini kita dapat tahu antara perempuan yang serah diri nama dia Khawlah binti Hakim. Baik. Kemudian Sayyidina Aisyah berkata, tak malukah seorang wanita hendak serahkan dirinya kepada seorang lelaki? Dan riwayat ini kita mengkhususkan, memperincikan riwayat yang kita baca sebelum pada ini. Perempuan siapa? Itu Khawlah binti Hakim. Tuan-tuan. Dan kita, kalau kita kenal Khawlah binti Hakim nanti, lepas ini kita akan kongsikan, kita akan berubah keadaannya. Maka ketika turun ni ayat turji man tasya tadi kamu boleh tangguhkan siapa kamu kehendaki kamu boleh ni Aisyah pun berkata saya tak dapati Tuhan melainkan begitu cepat menguhi keinginan awak. Hadis riwayat Al-Bukhari, Imam Bukhari tak dalam uh, Kitabun Nikah dalam bab seorang perempuan uh, menawarkan dirinya kepada seorang lelaki baik. Uh, ini Imam Bukhari nak letak hukum. Sebenarnya saya ajar sebelum tuan-tuan Kat sini ke tempat lain Cara kita baca, -baca Surah Bukhari Tajuk itu kita Tukar dalam bentuk soalan nah. Dan hadis yang datang selepas itu Jawapan nah. Tajuk Imam Bukhari letak di bab tu Tajuk seorang perempuan menawarkan dirinya Kepada lelaki baik Nah Dalam bentuk soalan Apa hukum Apa hukum perempuan tawar diri nah. Tawar diri kepada seorang lelaki Nah Lalu bawa hadis ni kalau kita faham, mana boleh. Nah, nah, tidak ada yang istilah orang kata tak elok yang bahasa kita apa perigi cari timba kan? Tidak tidak ada dalam agama. Bahkan uh, Nabi sendiri kahwin perkahwinan pertama Nabi begitu. Uh, Saytina Khadijah yang yang usahakan dulu. Ada dalam riwayat kalau kita sempat baca. Uh, barulah uh, kemudian begitu tuan-tuan Jawab Jawap begitu. Jadi dan ini penting. Ni ni saya ni macam sembang bukan macam lah uh, ni tu, macam lah orang kata, pengalaman tuan-tuan dah ada beranak bercucu semua lebih lah kan, tuan-tuan. tapi nak nak kongsikan tuan-tuan boleh kongsikan ni mak saya saya ada empat orang adik perempuan bawah yang mana adik-adik saya ni uh, jenis tak bergaul tak berkapal tak apa uh, zaman belajar habis-habis belajar gitu dan perit dan saya sendiri tengok tuan-tuan mak saya perit nak cari menantu lelaki ingat kita-kita terkena mai carilah mai kau adikmu ni jenuh tuan kita ha sampai mak saya kata, nasihat kat saya dia kata nanti saya ada anak perempuan nanti anak ni ada perempuan ni besar tu belajar apa semua kat suruh dia cari siap-siap ha cari siap-siap time belajar tu kanlah kalau kita buka mata tengok ada yang ni sebab apabila dah keluar dari uh, masa itu kan dah mula bekerja kita nak dapat orang sekufu yang ni tu payah dah memang payah adik saya lepas pada tu paling kau tu 2 tahun yang tu 3 tahun nak jumpa orang yang ni yang satu orang kita sekufu dengan dia jadi saya tu fikir tu juga eh kita orang keras lah mana boleh couple mana boleh itu. tapi tadi uh, dan kita tengok keluasan agama ini Perempuan boleh tawa diri. tengok kalau ada anak-anak perempuan kita jumpa jumpa yang uh, berkenan nampak tengok datang calon. Uh, calon imam ku eh, selalu datang majlis azan uh, ni boleh jadi ni. Tik kau kata proaktif. Uh, langkah proaktif ni tu. Sebab uh, lagi ni lelaki ke mahal Bagi kan? so, gelak-gelak tapi benda tu saya, wajar. Apa uh, boleh tengok adik saya tiga orang perempuan sangat-sangat sukar. Allah Akbar. Ya itu rahmat Allah. Eh? Asal Betul lah. Haji, haji mengakui. Ya. Bukan. Ni Allah. Baik tuan-tuan. Ya, banyak cerita lah sebut itu. Kita kembali pada hadis kita. <coughs> khawla binti Hakim antara sekian wanita yang menawarkan diri pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, Khawla binti Hakim ini antara as-sabiqun al-awwalun antara sahabat Nabi yang terawal umat Islam. Apabila kita belajar sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengetahui perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat ini dipecahkan atau dikelompokkan di pada tabaqat atau batch kumpulan yang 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 orang kata berlainan sendiri. Ranking yang pertama tabaqah ula, ranking yang pertama dipanggil as-sabiqunal awalun. Orang yang pertama yang terawal yang first dan uh, sebagai ulama menyeraikan mereka ni berapa orang kan yang saya hidup ingat ada sebenarnya sebut mereka 50 orang saya biqul al 50 orang kan. yang apa itu nabi start dakwah mereka terima dan nilai mereka besar tuan, -tuan. iman mereka besar dia tak ikut orang dan saya nak katanya dengan kita tahu itu

Dia masuk Islam. Dia lain dah iman dia. Ulama bahagi. Uh, ada 12 tabaqat, Ada kata 13, ada kata 14. Untuk nak tengok. Uh, orang kata rangki para sahabat Nabi SAW. Dan khawalan binti hakim ini. Suami dia Osman bin Maz'un. Ialah sahabat Nabi yang pertama dikebumikan. Di Baki'ah. Uh, rasminya kuburan Baki'ah tu. Kebumi dia lah. Osman bin Maz'un. Orang terawal. Nanti. Dan dia. Di Mekah. Dialah yang usahakan. Nabi kahwin dengan isteri kedua Nabi, Saudah. Dan juga Satinah Aisyah. Dia lah orang dia tuan-tuan. Apabila kematian Satinah Khadijah. Dia pergi jumpa Nabi Rasulullah. Nampak nampak sayu, nampak sedih, nampak ni. Nak tak saya carikan ganti. Nabi panjang cerita, pendek ceritanya. Nabi suruh kat dia. Dia lah usaha cari. Dan dia cari. Dan Nabi okey. Saudah. Dan yang kedua Satinah Aisyah. Dia juga tuan-tuan. Ini khawalan -tuan. binti Hakim. Lalu kemudian berpikir hijrah ke Madinah meninggalkan suami dia usaha dia dia sebelah sendiri nak kan nak uh, tawari nak jadi isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bukan dia seoranglah dan ini bukan benda yang aib nah, tapi tetapi kita sebut tak ada lah dalam senarai ummul mukminin tak ada nama khaulah binti hakim dia tidak menjadi ummul mukminin tapi jasa dia sangat besar tuan-tuan tapi saya tanya Aisyah kata apa orang perempuan ni dia tak tahu yang ni sebenarnya matchmaker dia Tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Hadis yang ketiga. Saya buat catatan di sini. Uh, suami dia Uthman bin Maz'un orang ke-14. Ini sebelum masuk Darul Arqam. Sebab orang ke-14 masuk Islam. Awal-awal dia, dia, dapat ni. Dan dia boleh jadi orang ke-15 Laki bini insya-Allah. Awal-awal sangat tuan-tuan insya-Allah. Baik, hadis yang ketiga. Juga riwayat Al-Bukhari, Thabit Al-Bunani menceritakan, aku pernah bersama Anas. Ketika itu turut bersama seorang anak perempuan beliau. Anas pun cerita, pernah seorang perempuan dulu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tawarkan diri dia. Perempuan itu berkata, "Wahai Rasulullah, adakah tuan berhajat kepadaku?" Ada kata, "Nak tak saya? Lalu perempuan, anak perempuan Anas mencelah alangkah sedikit rasa malunya kita berhenti dulu itu tuan-tuan jelas eh? keadaan dia stabil Al-Bunani ni anak murid Anas bin Malik dia cerita satu hari kami duduk bersama Anas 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 bin Malik umur kita selalu sebut nama dia khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam dia antara sahabat Nabi yang terakhir yang lewat meninggal dan dia jadi oh, sahabat Nabi paling kaya paling panjang umur paling ramai uh, zuriat keturunan berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. jadi dia mengajar. Jadi dalam masa sama kata Said Abdul ini... anak perempuan dia ada juga duduk dengar mengajar sekali. Dia pun sampaikan riwayat. Dia kata satu hari pernah dulu dengan Nabi dia ada seorang perempuan datang tiba-tiba datang dengan Nabi Rasulullah nak tak saya. Nah. Jadi anak perempuan Anas yang duduk dengar cerita, duduk dengar dalam kuliah ayah dia sekali mencelah. Ish tak kurang malu apa. Alangkah sedikit rasa malunya itu kritik, bukan kritikan ya komen anak uh, Anas bin Kemudian itulah Anas pun kata bahkan perempuan itu lebih baik daripada engkau. Ha dia marah kat anak dia lah. Tegur ana. Bahkan perempuan yang kau duk, sangka tu tak malu apa dia lebih baik daripada engkau. Dia menginginkan Rasulullah justru menawarkan dirinya. Hadis Al-Bukhari sama juga di sini, Imam Bukhari letak dalam bab yang sama iaitu seorang perempuan menawarkan dirinya kepada seorang lelaki yang baik. Begitu. Dari sini kalau kita baca syarah Fathul uh, Bari bincang panjang ya. Uh, bahkan itu uh, digalakkan uh, perempuan ataupun bahkan ke perempuan ahli keluarga perempuan kalau jumpa pasangan atau bukan calon menantu yang ni take a proactive action uh, ambil langkah proaktif untuk ni Jangan tunggu suami Sebagaimana ini Sebagaimana Anas ni melihat um, Usha Yang dilakukan oleh perempuan zaman Nabi itu Dia sebab apa Dia nak Perempuan tu lebih baik Nampak Dia merancang Dia nakkan Nabi Tahu Nabi Dia jadi suami yang terbaik Yang ni Lalu dia tawarkan diri dia Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala Hadis yang ketiga Kita ada masa lagi tu lah. InsyaAllah Hadis yang keempat Kita baca hadis yang kelima Hadis yang keempat Yang kelima ini uh, Cerita yang sama Cuma perincian yang lain-lain Baik saya sampai pada insya Allah, Saya nak kena gerak awal tu dah. Saya dalam Nak gerak situ tadi Ada sedara mau sampai Saya kata tunggulah Tunggu saya balik kuliah ha, Dia tunggu lah InsyaAllah Baik Hadis yang keempat Sahal bin Sa'id as saidi Ni Kalau kita boleh kenal Sahabat Nabi ni Bagus juga Tapi tak apa Masalah insyaAllah Allah Dia cerita Sungguh aku turut berada dalam kelompok orang yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika datangnya seorang perempuan secara tiba-tiba lalu berkata wahai Rasulullah diri ini diserahkan kepadamu maka tetapkanlah keputusan untukku namun baginda tidak memberi jawapan meskipun tiga kali perempuan itu berdiri dan berkata demikian dalam hadis yang kelima nanti tuan baca saya nak ringkaskan Apabila perempuan itu datang ketawa diri, berdiri tuan-tuan. Keadaan dia masa tu Nabi bangkai sedang berkumpul dengan para sahabat sedang mengajar, perempuan pun ada, jemaah perempuan pun ada. Tiba-tiba dia -tiba bangun perempuan tuan-tuan. Selonok tak kat saya. Saya tawa diri ayat kat sini, suruh so, diri saya serahkan pada dia. ikutlah. Nabi dalam riwayat aku tergabungkan lalu Rasul memandang nya atas dan bawah lalu Nabi tundukkan kepala dia. Nabi tak jawablah. Dan keadaan itu berlaku sampai tiga kali. Nabi mengajar dia. Perempuan itu beri Rasulullah. Nak tak saya? Tiga kali. InsyaAllah. Itu keadaan dia. Dan cerita Sahal bin Sa'ad Sa'idi. Dia siar sahabah. Dia sahabat Nabi yang junior. Maksudnya dia kanak-kanak. Tapi -kanak. dia tengok satu keadaan yang menakjubkan itu. Dia meninggal pada tahun 88 Hijrah. Orang terlalu lama panjang. Nabi meninggal 11 Hijrah. ya? 88 Hijrah. Ini masa itu masih kanak-kanak. Dia menyaksikan satu peristiwa ini. Lalu sampai tiga kali, dia berkata demikian. Ha? Lepas pada tu, baru seorang lelaki sahabat Nabi berdiri pula. Dia berkata, dah tengok Nabi ni confirm. Nabi tak nak ni. Sampai tiga kali dah tawari Nabi buat tak ni. Wahai Rasulullah, kalau macam tu nikahkanlah saya dengan dia. Ha, nikahkan saya dengan dia. Ini peluang. Sahabat Nabi dia ambil peluang. Dan ini, tuan-tuan, kalau kita baca hadis-hadis yang lain, Nabi menggalakkan kita proaktif, kita be the first dengan peruang-peruang yang ada. Dalam hadis yang lain, saya duk teringat sebab sedut bau tengah buat buku seorang uh, soal sahabat Nabi uh, Okash kan uh, Nabi sebut atau perkataan yang ringkas tapi melekat kan? sabaqa biha Okash kan? buat dulu uh, apabila Nabi cerita dalam kuliah begini nanti akan ada 70000 umatku yang akan masuk ke syurga tanpa dihisab Okashah bang bangkit Rasulullah doalah biar saya termasuk dalam kalangan tu Nabi lah untuk dia lalu sahabat Nabi Nabi seorang-seorang Rasulullah doakan saya doa Nabi tak doa lah. Nabi kata, Sabaqaka biha ukashah. Ukashah dah minta dulu. Walau Allah kata bincang, Allah bincang kupah. Kalau Nabi nak berdoa, Nabi berdoa untuk semua sahabat Nabi. Tak, tapi Nabi, Nabi nak didik. Uh, maksud antara hikmah Nabi nak didik, be the first. Orang nampak ruang, peluang kebaikan tu, be the first. Begitu. Jadi ini juga sahabat Nabi ni, yang seorang ni mungkin ambil peluang tu. Dah tengok Nabi tak nak perempuan ini, dia lah kan. Uh, Rasulullah kalau macam tu nikahkan aku dengan dia Nabi pun tanya kamu kita, boleh kita teruskan ha? kamu punya apa-apa ada duit ke ada ada ni ke ada kemampuan ke laki jawab tak ada tanda <laughs> tak mampu pun nabi pun berkata pergi dapatkan sesuatu walaupun hanya sebentuk cincin besi haji ni bincang panjang dari segi mahar nanti kita dalam mazhab syafi'i akan bincang baik baginda pun kata itu kalau macam tu pergilah balik cuba cari apa harta yang boleh kamu jadikan mahar dari hukum Kahwin wajib Mahar ni wajib tuan. Dengan nilai dia Lelaki tu pergi Pergi kemudian atas semula Dah kata Tak ada apa Rasulullah Cincin besi pun tak ada Tak ada duit awal ya, ni Allah. Dalam riwayat lain Tanya keluarga kamu Tak ada boleh bantu Orang betul-betul orang miskin tuan, tuan. Dan Adik ni kat sini saya, sebut, saya gabung tadi Sampai peringkat dia Dah tak ada harta, tak ada itu. Nabi tak boleh nak ni lah tak nak penuhi lah request dia sedih dia tuan -tuan. sedih habis kuliah tu balik macam tu dia Nabi panggil dia semula eh? Nabi panggil semua tuan, tuan baca gabungan hadis ini Nabi tanya balik ni ada tak awak hafal surah apa-apa ayat Quran Quran awak hafal apa dia pun sebut aku hafal surah ni ayat ni sikit-sikit Nabi pun kata kalau macam tu tak apalah aku nikahkan kau dengan dia dengan ayat-ayat Quran yang engkau hafal Hadis riwayat Al-Bukhari, Imam Bukhari tak dalam kitab nikah dalam bab menikah dengan mahar Al-Quran. Baik. Kita berhenti kat sini dengan kita bincang untuk ni tuan-tuan yang, yang jadi bapa, bakal jadi bapa. Kalau saya tanya soalan, uh, tuan, -tuan tak kalau nanti ada bakal atau calon menantu nak kahwin dengan anak perempuan tuan-tuan tapi mahar dia Al-Quran. Sebagaimana hadis ini dari Bukhari tak bab menikah dengan mahar al-Quran. Ah orang datang uh, duit ah uh, kata pak saya tak ada duit tapi saya hafal tiga, saya hafiz hafal 30 juzuk Quran dan sunnah nabi ni nabi kawinkan apa sahabat dia dengan dengan ayat Quran. Kau sahabat nabi tu tak hafal satu juzuk saya hafal 30 juzuk kan. Ah uh, kawinlah timbal saya. Nanti timbal Ha. Uh. Tak terima -tid, bueno. Kata orang sunnah ni. Baik nanti tuan ni kita bincang sikit mahar. Yep. Apa itu mahar? Mahar, macam syafi'i, malan atau manfaat yasuhu akhidul ujrah alaiha. Mahar, mahar ni, mahar mas kahwin ini uh, rukun, uh, kahwinan, kena ada. Tuan -tuan. Definisi dia apa? Harta ataupun manfaat yang boleh orang kata diambil upah yang boleh bermanfaat boleh menjadi orang kata uh, tadi satu benda yang bernilai itu itu boleh jadi mahar jadi mahar boleh jadi dalam bentuk fizikal harta boleh jadi dalam bentuk manfaat nah zaman dahulu orang yang hafal al-Quran dapat tambah-tambah awal uh, zaman Nabi ni orang yang hafal al Quran nanti dia dia akan dapat posisi akan dapat ni akan dapat jawatan Orang kata future dia tu tinggi dengan dia hafal Al-Quran bahkan kemudian jauh zaman kita je yang ni apa Quran itu mahal. Hatta zaman kemudian zaman ulama kemudian kalau kita baca kitab fiqh bukan dengan yang ni mahar dengan mahar Al-Quran. Mungkin zaman zaman Imam Al-Bukhari mungkin dah berlaku isu kahwin dengan mahar Al-Quran nuskah tu sendiri. Ha. Boleh dan dia berdalilkan dengan ni sahabat nabi ni bukan dengan dengan mushaf tapi dengan hafalan dia hafalan boleh apatah lagi dengan al-Quran Tonton zaman Imam Bukhari zaman ulau dulu Quran mushaf ni mahal tonton nah di mana ada percetakan macam kita bersepah kita seorang ada 450 Quran mushaf kan? hafalan tidak kan nah zaman dulu nak seorang ada mushaf al-Quran nah dia kena ada warak dia kena ada upah orang tukang salin dia tukar upah tukar salin tu pula dia ada nilai dia. kalau nak tulisan cantik harga dia sekian. Nak nak ni premium harga ni sekian orang sekian. Dan ada duit pun seorang upah ni nak siap dia lama untuk nak salin satu Quran ni. Nak, nak siap satu kalau dah start buat lama. Tunggu queue untuk nak tunggu turn giliran orang oh, nak tulis musah kita pun lama tuan, tuan. Jadi musah tu sangat bernilai diwarisi. Nah. Dan dia wajar memang itu pun kalau ke mahal lah tuan-tuan kalau kahwin tu dapat mushaf al-Quran no. bayaran dia tak tahu berapa tu dinar ataupun dirham pada ketika itu pada hari ini tak tahu saya beritahu, ada anak perempuan tapi kalau siapa nak tahu buat, buat, buat perangai nak kahwin dengan anak ustaz tapi mas kahwin dia ikut sunnah sunnah sal Quran nak kena nampak konsep tu kita kena faham tak nak kena kena Konsep tu kita nak faham. Dan mahar satu benda yang bernilai. Boleh jadi mushaf kita bukan kata apa pusat kata Quran tak ada mushaf tak ada nilai. Tak. Eh. Boleh kita boleh tak, tak, tak orang bagi pun kita boleh beli lah kan. Tapi nak yang lain. Mahar itu dia ada fungsi dia yang lain. Tuan-tuan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Saya nak berhenti setakat ini. Ada beberapa poin saya tak dapat nak huraikan. Saya ingat sekadar itu saja. Saya tak buka soal, soalan boleh tuan-tuan Apa kita sembang dekat pada ni. InsyaAllah tuan-tuan mudah-mudahan bermanfaat pengajian kita malam ini. Mohon ampun dan maaf atas salah silap terkasar, terkurang, ter... Orang Kita tangguh kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyadu ala ilaha anta astaghfirullah ilah, ilah, wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.